예, 그지? 그지? 말이 아사 이제 뚜레 구르바 피디에 가나? 말이 나줬으니 가나? 좀 말아서. 아이자이 가피. 와신 두 뚜레디. 한 번도 비싸대. 한 번도 비싸대. 말이. 야, 너 언니 시야 나오나 같이 와도 비수 잘 됐더만. 안 봤어요. 팬도 비제 안. 나만 눕히세. 아이 기타도 그도 비제 기타. 아이 나 나만 눕히세. 해 눕히세인데. 안만도 기타. 비제 이렇게 바지엔도 비살. 에 바지. 쿠가 말해 기타. 아키소 구팡 기타로. 아이니. 그러니까 이렇게. 예. 아직. 돌. 에이, 아론 니지야 나오니? 와, 아론 것도 그룹이 좋은 줄 알았다. 그거야. 에이, 에라. 안 눈도 비싸. 기타 밖에 미발이 비싸. 안무. 에이. 기타 봐봐야 눈 비싸라. 에이. 기타 봐봐야 눈 비싸. 둘이 졸 마음 먹고 가세니. 에이. 기타 봐도 비싸 봐야 인자라. 봐야 눈도. 이 봐야 눈도 군자라다. 매 말 말을 비슷해 기타 봐도 비슷해 이야 됐다 요대 아, 둥고 봐도 비싸. 말이 둥고. 말이 기타 만 쓰라 이렇게 비슷하리 그거 수만 씨 비디오 너도 비세라 기다만 캄브라만 판도 비세세던 에이 사인시나 너도 비세라 에이 사인시나 와사도 비세라 사인시 아두냐도 비세라 엘레도도 비세라 아마 모마치도 비소 반려 마치도 비소 토베루 케사 마치도 비소 반려 아비, 말이 좋은 렌즈야나 군인들. 와 이집 두 피사 두루마 가시 저 룸맘 고지 가세 기타부 두 피선 잘라 아주 헤이노 말이 좋니? 완전 세배죠. 뜨나르도 근데 이두 피사 두 피사 두 아다. 피사 완전 그룹 무슨 잘났더니 좋은 렌즈. 세야나 군이. 기타바이 루비스 둔다니 내 머리 비수 잘 됐지 이리야 키스 이 야소리 돌핏 있다고 가지 말이 갑시다 이 루비스 빨리 좀 비싼 데가 말 어떡 코라나 내가 줘 반반이 아반사티 덴마나 반가니 와린타니 발이나 와지 소리 갈아가시 루비스 알루비다 아세치 아까스 기타바 나나 와인 다니야도 몰라 몰라 아까스 기타바 메라토 말다다니 난 피테 루피세 피테 에? 카이로 루피세 라스님 데레 라미 아베 메라토 가리 말은 제 루미디 에 언니 리마가 귀여웠대. 아 마카고 마틴고 소리사르 이노와 에이. 소리사 소리사 엔데레미 아, 그럼지. 에 소리사라 아이, 언제나 다르비 똑같이 들리네. 말이 목업대래라. 소리사르 알겠대, 마간키. 마이 목업 대가 근데 워리 두리 구로 와마리 와마가 안키 라티로 고고라 나 나마 브라스 목 가자는 거 마이 아마 간 고키티레 나 마마 까무 자고 니 베타 돈 키티레 고 소문이 덕고 안 덕고 가 마네다 아까 마가 티 바지 타 바라시 에 나가마 까바 나눈가 니 마소레 싸우기 인제네 나가마 까바 나가 까바 누가 나가 까바 우가 에도 고고라 치마 오게 잘 마디 인기 고고라 치마 마리 Maka ibe na san sore saan. Boli aganje lang di mandi sa kanis timog sa ni. Mega to. May makakiti mal tu jira mal mal si mal kap da makakiti. Makakoti ni. Eh. Makakoti kan jero? Eh. Wala kanya mak. Tu. Tu. Bo. Ibrat. Mali jolle.
Kunoza kana nanje dula. Wan toko kapdan ma. Toko kapdan ma kanke san sori sada. Liki dam na maragan dada dimtu. Kana na ma ma amma me amma don birri ma kuma mal kapdi mi di kuma di bazo kuna liki sai ma kapdan. Which I guess I'll have to see in case I'll see. I don't know. So it's a. Oh, right. Yes, I'm a Kaduwa. My name is Kunfinati. I'm a Kuni. I'm a Kina. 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 Kuni sanduka kau ni tinggal lepas ni. Tu, kan? Sabun ah, sabun. Mari jauh lezi anak kau ni jadi. Jadi ibu am tu tuan. Tu, nanti kau tu mana tiri tentang tu. Isai fatu kau. Eh? Mari sayu. Masti kau dah food berarti sejati. Kali asal kau bajang kau ni. Wahani dah. No, asal aku tu foli, kau makan mana? Mana foli? Atau kita jah furi ke? Mana fincah ni lah mo? Bola kosi lah kena fanti, furi ke aja, aja ya. Mana yang fanti? No, waduh jenuh dekat nak ni. Puno jadi era nanti. No, dori yang mana nak leka? Dori yang mana nak leka? Inu dah. Biar ugi. Ugun lain ugun. Eh. Tak kau mesti kandar be, mader be, duga malay, duga tiba dalu. Toko raga, kau mesti toko. Amma use membuka tu, fakku mana je jabat. Asal beri, nuker be. Dori ye mana nak jadi? Dori ye mana nak jadi? Dori ye mana nak jadi? Hatu raga. Nudja kan? Nugu, eh, dulu nugu, dia makan ha, erkam mana itu hati dia nugu. Oh, mana tasong kali ya? Amma kaki orang tu lama. Amma kawamun, amma kawamun, amma tau. Eh, umuan. Baca ada balik tak? General baca ada balik. Malaysia kawamun amma, Malaysia dasai, Malaysia berkala, ella. Mas kulit tu, anu. Atu mana nak dekat kuno? Atu ni ber. Tak gabas nana waktu ni. Eh, atu mahal ya mak ati jiran itu. Atu betul. Tak gabas ni tani mana waktu ni. Mak tak tani sih. Main ni. Atu ni anak. Mari. Nama beradu fe mana atu ni. Atu mana sih ninggal anak ni. Anu apa meran? Atu ni. Anu mah Yunani. Yang ni kor kesilatan. Sih itu ni mas gabas ni. Ela kuno jerinya kuatan. Mak tu ekli lah misalnya tima. Ela kuno ko yadu mau dubenna ko nanti mana jadi asin tiri macam gabal ke? Ayat tu ni mana tu nak bakum? Mak ati jirani rumah tu ni sani tu ojirani moji ojem tu ko. Asin tiri macam. Oi mana? Asin tiri. Atu. Tas gabal lah. Mal sih tu. Tiri macam tas gabal. Nenek gifat asin tiri. Mana tas gabal? Atu mana nak sih dengar lah? Kita leh. Tas gabal. Eh, mana jadi rumah kau? Tas gabal. Nanti aku kunola kunola. Enak. Jirinya kuat dek, awak macam macam tu. Isteri tu ni macam gabas tu. Malan tu, elah puno mana dubat udah banjir. Amin nanti mah dubi ko so nanti kuno. Dek aku kuno lagi pada. Dek aku kuno. Isteri tu ni mah. Mah okay. Elah kuno dan dance room. Dek aku so kuno surat tapi kuno nanti mah sekundi bayar dek. Jadi cinta mah lagi pada tu no. Senarai agak titi evi. Eh. Gas pun ya. Amin orang agak titi sih sama titi. Bukan jalan untuk kongkapan tu, bagian jalan. Eh, salam boda, buaya tu kemana sahni? Eh, jahar sana merugat pada biologi makul nak kita. Bukan kisah nak kena, ringkas lagi. Eh, ugara, jahar sih sun bagian untuk kena tu fata ni, bagian untuk kau. Nama tu fata mula ambil tu. Baik. Mari, ni cantik aja. Agak sentimen kita. Bahaya macam mana tu fata ni? Macam asal ni, senar awat ni, sarinya kau ni. Jiran ni ada kena kisah wanita jurnal rangga. Mar,
ada kenyek is hormon akan suri mundur. Anak wanita sana godan sana gafa yarat lu amal busanya baru. Boleh mal tu teh. Ani mana kerana menjalat mana mana tu lu menjalat. Tas. Adi. Iba menjalat anak tu macam sana. Sana ambora opsan nabe. Anak nari. Gafa sana gafa ari ari. Jangan sana cuma tena jisi be. Again polisi baru kau kau ni mana anggalé kuno amari phone aci be. Entahlah kesan yang jenis ni, mula dari wal berre, wani wal jenis ni. Kuno am yu arre yu ayu share macam ni, apa cuci fe? Kizile, kizile. Malam tu anak wafir. Ada kita nak guna sahun, guna sahun. Ina sahun nak. Malam tu sahun nak. Ani me, gua dah sobi ni macam sama le. Kesi kau kena, gua dah tergami di angkara. Abba berbadi kesan dia. Abba berbadi buka. Abba berbadi jadi sisa. Bahasa kau tak cuci dan dawai. Kau ada malih kan? Sudah insya Allah. Sama ni malih. Bagi nama kami. Batagi nama murid umar dah ada cai malih. Cime. Ada rabi risilat. Ada kong kong kasih telat lah. Murid pada lah. Asal tu malu. Mahalih mahal buat tak? Kau mangkir. Mahal tani. Mahal tani. Refensa cukup ada buat tak? Kita. Panduan si singgol sim. Ah, lagi nak kau balik. Macam apa kisah lo jumbo deh unyana nuno. Naiyam tani lem. Isam selet timi. Naiyam tani le. Atau berbad di nanti malu gak. Mereka selet timi. Nama nak je si tiri. Anu aku semua macam apa saya nak awat tani. Nampu dah dega fan nana di tani. Mali mali. Cuma tani jis. Cuma tani jis ni aku. Mereka Kita nak apa kerja di sana? Hanya wan tu kumujam kita naik. Oh, kejile, ugal aku. Isi, bayi ye menjal. Itan sih bisa yang berbakti. Isi, aku tu suruh dia bisa. Nagis, kita itu kan nagis. Eh, kita itu nagis. Macam food isi itu nagis. Macam nombi, dulu makan aku, aku juga nak nanti ustam. Angkir tim kita le. So bermani me, makan dia. Eh, so bermani. Afan kena kisah so bermani. Jawab apa kat dah mana? Tuhan. Kata dia begini, garam kau ni. Om futa ni, amu mau tinggal temu jar semua rakan. Ufte ku normal. Amu fradu? Amu mau fut gua ada mal. Jar semua sih rakan ini, amu mau fut ati nama tu ku gua ambil. Nama aku syarat. Nama tu. Semua sih berbalik. Lakukan gisung kau. Abu gaping TV amma viro. Oh, mal. Orma, yang mana mana ada semut akut, kita lelis semut akut. Apa rakong kau? Ansiin bajar, dirasa. Kalau enggak cuma cukup timi, nafsu dua kisah tawan sambil ko. Wansang mana gatin ide mawansang. Seusuma kena tadi, jerat lagi sejerat tadi. Waktu kumpar baru, kuno. Kisah semua kau yang surat ah, kuno dah. Ini aku. Kita apa kena mana? Kalau mana dupi sah, jerat lah. Esok dia tu sen. Oh, naik bakin jiran tu, rakun kau. Bakin ya, bakin mu. Mahal, mahal. Ella kau cakap tu, kita leh ingat tu. Ah, kita leh. Cuma nak ada kesi jiran tu eh. An rakyat tu naga betul. Eh, rakun kau jiran, aku sih jiran tu. Eh, kereta. Gari nak gari sih betul. Si sini fiz jirannya gari. Ina deh. Dekat tu kau lagi betul. Dekat tu kau tu. Sini tali mu. Eh, aku nak jangan jangan jurum dek. Aku tu kono surat tapi aku kono na tem sekon di bayar tem. Tu, apa yang ganti? Kita apa? Malayan atau mesti? Jarak sana kaya nak jesse sebab ini sama macam saya nak awat ni. Malayan jesse berbari ini. Anak mac jesse sih berbaru. Kita le, arah sana. Kita le, malu, jangan awak fikir malu. Ah, sahaja. Sore lah fikir. Ah, sahaja lah nak kira kau. Ah, sore. Kita le, mana sore lagi? Kita le. No, akan kau tu foli, kau akan mana? Mana foli? Oh, ini kalai, itu bang.